jemaah haji daripada Agraj Janariah, sedang beratur untuk menaiki bas menuju ke Arafah insya-Allah. Alhamdulillah semua jemaah haji tabung haji dah masuk ke dalam bas selamat tinggal Baitullah Masjidil Haram buat sementara waktu. Kami akan berangkat ke Arafah. Lepas tu ke Muzdalifah, Mina, belum tadi jemaah. InsyaAllah 5 hari kemudian kami akan pulang berada di sisi lagi Masjidil Haram insya-Allah. Alhamdulillah sekarang dah berada di pekarangan kawasan Arafah. Tapi yang kemah kita belum tiba lagi. Inilah keliling di sekeliling di Arafah. Okay, Zu dapat duduk di kemah di 19B. Seramai 12 orang jemaah perempuan. Setibanya Zu di sini, mereka dah hidangkan makanan tengah hari. Ini pukul apa dah ni? Tengok makanan. Kena tengok ni. Jadi tak. Kami jemaah haji daripada Abraj Janariah datang ke Arafah ni, tiba di sini pada jam 12.32 pagi. Setibanya kami dah ada nasi untuk makan tengah hari. Kami dibekalkan tilam, bantal dan selimut. Tilam macam ni. Alhamdulillah jemaah berada di dalam keadaan yang selesa. Ada elektrik juga dekat sini, nak cas telefon. Tu mudah kan? Alhamdulillah inilah nikmat yang kami dapat. Zu nak tunjuk kat mana tandas perempuan di Arafah. Ini tandas perempuan. Ini taki air. Dekat sini banyaklah lorong kemah. Aurat terjaga sebab kemah dia memang lawalah. Tempat ambil wuduk perempuan ni banyak. Belakang ada dua, kat tepi tu dua, kat sebelah kiri dua, memang banyak. Dekat sini disediakan juga air panas. Ni. Woi, panas. Memang sentiasa panas untuk siapa-siapa nak masak Maggi ke apa bolehlah. Dan juga ada juga peti ais disediakan. Peti ais ni kosong. Kalau kita ada air boleh masukkan kat dalam tu, tulis nama dahululah. Dia juga akan sediakan air. Tapi jika kita ada air, kita boleh taruh je dalam peti ais ni. Itu pun ada hang besar. Ni, peti ais. Semua ada kemudahan.
Ni I boleh ambil ke? Tak, boleh. Ah, boleh lah kan? Ha, disediakan. Sebab yang belakang tu dah ambil. Ah. Disediakan air untuk kita. Allahu akbar. Ini kemah lelaki. Sorry. Di sini pun ada air batu. Banyak untuk blok G1, blok F1, blok setiap blok tu dia bagi satu peti ais. Ini persekitaran luar. Menu apa? Menu di Arafah pada petang Khamis ni ialah nasi Arab. Nasi Arab. Ini, tadi buat ni. Ha? Ya. Semua jemaah sedang menikmati hidangan yang lazat ni, alhamdulillah. Selepas makan malam kita dibagi satu bekas ni. Ada cappuccino, ada coffee, apa lagi tu? Nestem, apa? Tak, macam dah pengurus bang. Ya, dah pengurus dah tu. Daripada Arab Saudi. Ni. Ini. Banyak makanan di sini. Tadi dia bagi buah, air. Alhamdulillah rezeki Allah Ta'ala.